Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'alif kadasallahu sirrah. Wahai saudaraku, hendaklah kamu mempercayai mana iman dan meyakini apa dia jaminan Allah Ta'ala, dan menukar gerakmu dengan diammu dengan mengetahui bahawa Allah Ta'ala yang memelihara kamu. Bergantunglah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kembalilah kepadanya, keluar dari daya dan kekuatanmu, dan serahkanlah dirimu kepada pengetahuannya. Tatkala itu kamu akan mengecapi nikmatus jannah. Nikmat syurga akan dapat. Nikmat syurga mana? Yang disegerakan. Siapa nak jannatul muajjalah punya nikmat tu, dia punya kaedah dia. Tu button kena tekan tuan-tuan, boleh terbuka. Apa dia? Pertama, kena apa? Iman yang sungguh, keyakinan yang kukuh. Kemudian gantungan, alaqatul qalbi, bergantung kita dengan Ta'ala, jangan putus. Kembali rojok kita kepada Allah Ta'ala dalam semua keadaan, ya, dan keluarkan daya dan upaya, haul dan kuah. La haula wala quwata illa billah, paksang betul-betul, ya, sebab diperlukan tembakan zikir yang banyak supaya terang kalbi dia. Bila kalbi terang, dia mudah memandang af'al Allah, dan bila dia memandang af'al Tuhan, maka karam tenggelam yang lain, dia akan nampak haulillah wa quwwati. Selagi kita nampak haulihi, kuasa kita, daya kita, dia takkan terbuka. Jannatul muajjalah tak akan dibuka, ya. Sebab dimasukkan dalam jannatul muajjalah ni orang yang dikasihi. Dan dalam hadis yang sahih disebut, siapa yang dikasihi, kita buat ibadat sampai kita matikan, ya. Fa iza ahbabtu kuntu sam'ah alladhi yasma'u bi al-hadis. Apabila aku kasih pada seorang hamba tu, maka apa? Akulah pendengarnya. Dia mendengar dengan aku, dia bercakap dengan aku, dia berjalan semua billah dengan Allah, ya, zauqiyan, cara zauq. Dia dapat benda tu menandakan Tuhan amat kasih. Bermafhum mukhalafah sebaliknya, kalau kita tak duduk tangga tu, kita buat, kita mendengar, kita rasa ana, kita buat semua ana, saya, oh tak buka, ya, lagi nampak kita Tuhan tak suka. Kalau bahasa kita menyampah, kau pinjam barang orang, lepas tu kau mengaku punya. Macam kita pinjam kenderaan orang, dia tanya punya, saya punya dia. Tuhan dia mendengar, wah, melagak kau pinjam, kau kata kau punya. Kita mana ada milik kan? Kita tidak memilih, kita meminjam kan? Nyawa kita pinjam. Kalau kita punya, boleh tarik lah, kau nak tarik. Ya, semua pinjam, ya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita daripada dia, semua pinjaman balik kepada dia. Maka serahkan di sini. Bila berlaku penyerahan haul dan quwah, kita padamkan dengan nampak haulillah sampai kita berjalan terasa dari Allah, ya. Sebab tu nas Quran terpampang, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah Ta'ala yang menjadikan kamu dan perbuatan kamu. Bukan sekadar diri kita, perbuatan kita semua. Tu nas Quran terpampang. Apa perbuatan kita? Melihat, mendengar, bercakap, berjalan, semua af'al Tuhan, Tuhan gerakkan. Maka sekarang kita ada rasa tidak? Itu masalah dia. Tahu dah tahu, yakin dah yakin, tu ayat Quran. Masalah ada rasa. Keluarkan rasa tu, syu'urul qalbi. Keperasaan hati kita dengan kita tu buang, tembak dia dengan zikrullah, supaya nur zikir tadi menyebabkan memadam khayal kita dengan kita, baru ditajalikan betul kita dengan dia. Ketika itu dia nampak bahawa Tuhan kasih. Dia Tuhan kasih, layak dia masuk tempat dia, jannatul muajjalah, ya, jannatul ma'rifah. Tuhan akan bukaan, dan serahkan dirimu kepadanya. Wa ilallahi turja'ul umur. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man. Semua lapas zikir ke arah, ya, hasbunallah, cukup kami Allah Ta'ala. Bermakna kita serahkan dia sebagai wakil. Wakil dengan makna apa? Wakil dengan makna kita meminta, bukan wakil kita arah. Dia wakil dua. Si wakil kan waktu kita arah orang, bukan. Wakil makna kita apa? Menyerah dengan makna kita bergayut hati, memohon kepada dia, bergantung pada dia, mengharap kepada dia, mohon pertolongan. Itu makna wakil itu, serah kepada dia. Terkala itu kamu akan mengecapi abana zauq, rasa nikmat syurga yang disediakan, nikmatul jannatul muajjalah, nikmat syurga yang disediakan, yang terdapat di dalamnya apa yang diingini oleh dirimu, menyejukkan matamu. Itu dia mendapat qurratul ain,
kesejukan mata hati kita akan dapat bila mana kalbi itu berjaya menghadap tepat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga memadamkan pandangan yang lain daripada dia. Sebab itu padamkan ghaib nazar al-halqi ilai bin nazarillah, padamkan ghaib nazar pandang makhluk pada kamu, ganti bin nazarillah pandangan Allah pada kamu. Itu semua jalan dia sampai dia akan kosong kalbi kita melainkan dengan dia. Farriq qalbak minal aghyar yamla'u bil ma'arif wal asrar, kosongkan kalbi kamu lain daripada dia, maka kamu akan diberikan rahsia sir daripada Ta'ala. Kalbi kitab tadi dibahas fiqh tadi, dibahas zahir, sangkar, luar, syarat, rukun, adab, macam-macam. Yang ni bahas dalam ni lagi tinggi ni. Ni bahas kita dengan dia terus ni. Maka dengan dia tuan tak nak yang luar, dia nak dalam. Innallaha la yanzur ila suwarikum walakinnallaha yanzur ila ma fi qalbikum. Tuan tak pandang luar kamu saja, dia pandang dalam tu. Dalam adalah nokta akhir, sama ada amal tu diterima atau ditolak, sama ada seorang tu berjaya mendekatkan diri atau terjauh, sama ada kalbi insan tu dipancar nur atau gelap. Situ tentang dalam kalbi. Sebab perbahasan kalbi ni tinggi, ilmu kalbi, ilmu yang tinggi tadi. Sebab ilmu berurusan dengan dia. Ada pun tadi mufakkar dia berurusan Nabi dengan makhluk semua ada sekali. Secara zahir kita. Bahan ni kena pantau betul-betul, kena jaga. Kalau tidak kita rugi. Sebab kita diberikan peluang oleh Allah Ta'ala untuk idrak, mendapat benda tu. Kemudian kamu akan mengecapi mengecapi dia panggil zauk, ya, kebahagiaan yang kekal abadi, ya. Nikmat sebenar apa? Bila terbuka kita dengan dia, ya. An-naim wa in tanawwa'at mazahiruhu innama liktirabi wa syuhudi. Al-azab wa in tanawwa'at mazahiruhu innama liwujudul hijab. Fasababul azab wujudul hijab wa itmamun naim bin nazar ila wajhil karim. An-naim, nikmat, walau berbagai-bagai bentuk nikmat. Nikmat makan, minum, pakaian, rumah tangga, harta benda, pangkat, macam-macam nikmat kan. Sehingga Quran kata tak ada siapa boleh kira nikmat Tuhan, terlampau banyak. Wa in ta'undu ni'matallahi la tusuha. Kalau kamu nak hitung nikmat Tuhan, tak ada muka manusia boleh hitung. Nikmat diberi lain, nikmat dipaling lain. Iqta dibagi. Yang dipaling tuan minal masaib, madarrah. Oh banyak kan. Kalau nak tahu tu pergi kat hospital tahu kan. Kita rawan 10 watt macam-macam ni, tergantung kaki patah, kepala bergelap perut, koyak dalam, semua ada tuan tu. Tengok kat diri kita apa, tak ada, sihat. Oh, tu bukan nilai, tak ternilai tuan. Nikmat sihat cukup besar tuan daripada kita. Ya. Sebab kita kalau umur lain 40 ke atas, kalau jumpa tanya apa tuan? Sihat gitu kan. Dia tak kerja banyak harta kan. Ya, apa makna harta banyak kalau makan cendol untuk makan air mineral kan, 2 air mineral kerja mana semua cakap penyakit berangkai dia kan. Kan, itu nikmat Tuhan beri besar dia. Dan nikmat paling besar tu apa dia? Nikmat yang besar tadi banyak kan, tapi sebenarnya apa? Bila hati kamu dapat ditarik ke hadrat iktirab, kita dapat apa? Duduk dalam maqamul qurbi, Tuhan tarik hati dia berlazat dengan itu, nikmat paling besar. Azab itu juga macam-macam problem. Lawan nikmat azab lah. Macam-macam problem itu. Semua kecil. Sebenar-benar azab atas dunia wujudul hijab, bila hati kamu ditutup dari Allah Ta'ala. Habis. Ya, dia tak kenal Tuhan dia, dia tak kenal masjid, tak kenal surah, tak kenal ilmu apa, tak kenal. Yang dia kenal apa? Tutupnya makan. Ilmu tak ada, apa tutup. Sebab tu Imam Syafi'i kata kalau pintu menuju kepada Tuhan, bab ila ilmu dia tak ada je, maka Imam Syafi'i letakkan taraf orang tu sama dengan apa? Mayat atau bangkai. Man fata ta'limal waqta syababih faqabbir alaihi arba'an li wafati. Wallahi hayatul fata bil ilmi wat tuqa idza lam takuna la'tibari zati. Allah. Barang siapa yang luput menimba ilmu Allah Ta'ala masa dia hidup, jadi kita syukur kepada Ta'ala. Kita boleh pergi surau masjid belajar, bukan handal kita kan. Boleh baca kitab sebagai dua, bukan handal kita. Semua kurnia dari dia. Kalau dia tarik habis kan. Kalau dia tak beri, masjid tak kenal kan. Itu semua hazam min fadli rabbi. Itu kurnia daripada Ta'ala. Ya, jadi maknanya bila Tuhan beri itu, Masya Allah, besar kurniaan daripada Allah SWT. Allah Karim. Sempurna nikmat apa jadi kata? Wa itmanaim bin nazar ila wajhil karim. Bila Tuhan buka kalbi kita dapat menghadap hadrat Allah Ta'ala.
Hati bila dapat berdekatan dengan Tuhan, mendampingkan dengan Tuhan, dapat memandang kebesaran dia, duduk dalam makam kehampiran, kejinakan, Masya Allah, itu nikmat paling besar. Kemudian kamu akan mengecapi kebahagiaan yang kekal abadi jika kamu berpegang dengannya. Ya, kita berpegang hanya dengan Allah Ta'ala. Sebab nihayah ilmu, ya, tauhidul khas, ilmu tasawuf atau tauhid khas, ilmu ma'rifat, nihayah, kemuncak di mana? Itu disebut dalam surah Al-Anfal. Iza zukirallahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Disebut nama Tuhan, wajilat qulubuhum, berkocak kalbi ni. Ya, kita sebut nama Ta'ala, akan ada gegaran kalbi. Digegar dengan memandang jalal atau jamal. Jalal, keagungan dia, kekerasan dia, ataupun jamal, kelemah lembutan kasih sayang dia. Misalnya ada konteks tu. Kalau kalbi tersebut nama Ta'ala, sab dia akan tangkap. Di situ tempat ni kemanisan. Berarti kita zikir sampai manis. Bila dapat manis? Bila istighal. Istighatul qalbi bi zikrillah. Bila hati kita tumpu betul-betul banyakkan zikrullah, maka dia hadiah kemanisan. Manis apa tadi? Memandang jalal wal jamal. Ya, situ akan dibuka lagi. Wa iza tuliya alaihim ayatu zadarhum imana. Bila dibaca ayat Quran, makin bertambah iman. Jadi cari penambahan iman dengan qiraatul Quran. Ya, sebab imam-imam mazhab, ulama-ulama besar, wali bersama Quran memang banyak dibaca kan. Tuan guru saya dulu dia anda dia bersih, dia Abdul Rashid orang Melaka mengenalkan alim 30 ilmu 4 mazhab. Dia khatam Quran 3 hari sekali khatam, 3 hari sekali khatam. Bermakna satu hari dia boleh baca 10 juz. So 10 juz dalam keadaan dia mengarang kitab, dalam keadaan dia mengajar, insya-Allah. Ya, kita ni sibuk duduk saja. Kan sibuk apa, duduk saja. Saya sibuk duduk saja. Ya, baca Quran dan kurang-kurang satu hari sekali. Kurang-kurang maknanya apa? Sebulan sekali khatam. Paling tidak. Ya, waktu tambah lagi, naik pula. Sebulan depan pula 2 kali khatam. Itu maknanya apa? Quran. Quran tu nur. Ya, banyak baca Quran. Tambah-tambah di rumah kita. Nawwir buyutakum bi qiraatil Quran. Cahayakan rumah kamu dengan membaca Quran. Insya-Allah dapat hidayat satu keluarga tu. Tenang hidup dia, tak ada segabut dan habis. Kemudian akhir daripada wa ala rabbihim yatawakkalun, nanti kita bincang. Sebut nama Tuhan, gegaran kalbi dia ada, mahabbah, rindu. Berarti kalau kita zikir tak ada rasa kemanisan, banyak menangis dengan Tuhan. Menandakan hati dia gelap lagi tuan. Ya. Zikir tak ada rasa apa tuan. Oh, bahaya betul. Macam kita makan makanan paling lazat, tukang masak paling hebat, kita makan tak ada tawar. Kita kena pergi hospital ni, Pak, dia cek balik. Rupa demam panas sebenarnya, ya. Itu demam roh, demam jasad, demam roh lagi bahaya. Kemudian yang ketiga apa? Wa ala rabbihim yatawakkalun. Hanya kepada Allah dia bergantung, pada lain tak ada. Asal dia yatawakkaluna ala Allah, tapi dia pusing. Wa ala Allahi yatawakkalun. Itu adalah ilmu balaghah, dia ada makna khusus. Taqdimu ma haqqu ta'khir fi dal hasar ni. Kalau dikata di atas Allah lah kita bertawakal, lain makna. Kalau atas Allah Ta'ala saja kita tegak, itu lebih dalam makna ni. Mana yang lain tak ada. Hati dia sentiasa i'timad, bergantung dengan Allah. Itu nihayah dan ilmu ma'rifat yang khasah, dia nak bawa kalbi kita ke arah tu. Ya, betul-betul dia dengan Tuhannya, ya. Dia akan mengecapi nikmat takarrub, ya, nikmat makna musyahadah, nikmat mukasyafah Tuhan akan buka. Dan sentiasa bersahabat dengan orang yang khawas dan awam, ya. Kebahagiaan yang kekal abadi jika kamu berpegang dengannya dan sentiasa bersahabat dengan orang yang khawas, mana di kalangan para aulia, ya, dan orang yang awam, ya, di kalangan orang biasa. Itu di antara apa dapat dia bertentang apa keadaan tadi, mantapkan iman tu maksud dia, meyakini. Kita dah yakin, maksud mantap sini mana ziyadatun yakin, menambahkan keyakinan. Suntikan iman tu kena sentiasa ada dan ni mana ziyadah, tambah, makin kuat iman tu bila naik. Ziyadatul iman, ya, apa ziyadatul amal tadullu ala ziyadatul iman. Bertambahnya amalan menunjukkan bertambahnya iman kita. Sebab dia suruh banyak beramal saleh, insya-Allah iman tu akan beriman lebih mantap, lebih terang, lebih jelas. Itu dia. Kemudian kita ejaz dalam gantungan kita biar cukup kuat dengan Allah Ta'ala, ya. Kemudian lepaskan haul dan quwwah, insya-Allah akan dibuka oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Apabila insan dilepaskan haul dan quwwah dia, maka ketika itu makna dia apa? Kalbi dia benar-benar bersandar kepadanya, sebab dia dah kenal, dia faham siapa fa'il hakiki wallahu ta'ala. Ketika dia akan dapat kemanisan, dan manis akan membawa kepada kerinduan. Dan bila rindu boleh buka. Kalau tanya bila Tuhan buka kalbi, mukasyafah kalbi itu bila dibuka? Bila ada kerinduan. Itu keadaan dia. Tumpukan ingatan kuat sungguh dengan dia, zahir dan batin. Kalbi kita, roh dan sir kita betul-betul tumpu, dia akan diberi kemanisan halawat. Bila kemanisan itu dia akan dapat diangkat, satu lagi dia akan pergi apa? Keasyikan. Asyik. Bila asyik dengan Tuhan, rafa' tulis hijab, aku buka hijab lagi. Ya, 3 peringkat. Confirm betul-betul tumpu, ingatan kita kuat setiap nampak dengan dia, kemudian dia akan dapat sampai rasa manis, lazat sungguh. Habis lazat akan diterbitkan satu lagi, iaitu keasyikan kalbi. Dan bila asyik kalbi, baru rafa'tul hijab, aku buka hijab. Bila buka hijab, sirtu mu'aliman, aku mengajar dia terus, Tuhan kata. Ya, ada dapat ilmu ladun. Berapa peringkat? 4. Pertama, zikir kena banyak. Itu menandakan dia apa? Dia apa? Isytighal. Kalau zikir-zikir, dia tak ada isytighal. Zikir-zikir tak. Dia panggil apa? Enjin pun tak masuk lagi. Dunia pun tu, gear pun tak masuk. Ada zikir kena banyak. Sebab tu rahsia Quran sebut zikran, belakang dia apa? Kasirah. Zikran kasir, kena banyak. Bila banyak kita top up nur dalam kalbi kita, dia cepat memancar. Itu dia antara dia. Dan zikir sampai rasa manis. Tuan cek sendirilah. Kita zikir tu rasa malas ke, berat ke, ringan. Kalau manis dia rasa ringan, tegik-tegik lagi sedap-sedap. Itu kalau dapat tu alhamdulillah. Dan minta Tuhan kekal. Bila manis, saya akan pergi satu lagi, yang merindu. Kerinduan hati dengan Tuhan itu syarat besar untuk terbuka hijab. Kalau hati tak ada rindu dengan Tuhan, tak akan dibuka hijab. Dia tak buka hijab, tak nampak ke? Tak nampak maknanya makrifat sebenar. Makrifat ahli sufi bil mukasyafah, dengan terbuka. Ada makrifat ahli syariat dengan apa? Bidalil wal burhan, membina akidah. Ada yang ni membina kurbah, kedampingan diri dan kedekatan yang lebih hebat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kalau kita rapat jinak, maka nak balik senang dan senanglah tuan. Kita ada kes mahkamah, tiba-tiba dengan hakim tu dia kawan baik kita, agak-agak insya-Allah nampak kita baik. Kalau kita sebelah hakim, kita bergaduh dengan dia, kes kita dia pegang maut dia. Ya, kita hari-hari bergaduh dengan dia. Itu sebab kita hari jangan bergaduh dengan Tuhan, rapatkan diri dengan Allah. Sampai rapat tu membina keasyikan, maka dapat berbagai futuhat, pembukaan akan diberikan oleh Ta'ala. Kemudian ansifin nas min nafsik wa qabilin nasihah mimma dunak tudrik asyrafal manazil. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ala alihi wa sallam wa filana ya Allah ma'asal Alhamdulillah Subhanakallahumma